Pasukan Kedah kini dikenali sebagai Darul Aman FC atau DFC. Menteri Besar yang juga Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA Muhammad Sanusi Mat Nor mempunyai alasan tersendiri untuk tidak menggunakan nama Kedah Football Club. Bila kita fikir-fikir, Kedah Football Club akan jadi KFC, maka KFC ini akan jadi... itulah. Kita tak maulah jadi ayam goreng. Kita nak elak daripada ayam goreng tu, kita namakan Darul Aman FC. Penjenamaan baru itu seiring proses penswastaan pasukan seperti mana dikehendaki oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FM. Namun ia tidak menjejaskan identiti pasukan Kedah seperti mana lagu dan gelaran sedia ada. Sanusi turut mengumumkan DFC yang didaftarkan di Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM adalah 100% milik KFA. Berkenaan logo baru, Sanusi berkata ianya akan mempunyai elemen-elemen seperti pokok padi, perisai, warna hijau kuning dan juga bola. Ia akan diperkenalkan secara rasmi dalam majlis pelancaran yang akan diadakan dalam masa terdekat. Setakat ini, lebih 90% pasukan Liga Malaysia sudah melengkapkan proses penswastaan klub termasuk proses pemisahan status daripada Persatuan Bola Sepak FA kepada Kelab Bola Sepak FC menjelang tempoh terakhir tengah malam ini.